بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu alhamdulillah pada hari ini 2 hari bulan 8 24 bersama dengan 27 Muharram 1446 kita teruskan pengajian kita dalam kitab al azkar an nawawiyyah Al Azkar An-Nawawi Kitab zikir dan bacaan yang dikumpul oleh Al Imam Al Hafiz An-Nawawi rahimahullahu taala Sambungnya kita bahasa Arab kata kitab yang ke-262 Bab Istihbabi I'lamir Rajuli Man Yuhibbu Annahu Yuhibba Annahu Yuhibbu wa ma yaquluhu lahu idza a'lamahu manja di bawah tajuk tengok dalam kitab terjemahan nombor 9 muka surat 536 536 nombor 9 apa dia kata sunat memberitahu cinta kepada orang yang dicintai ha, mana bila kita sayang kepada saudara kita kita kata aku sayang kau Ha, tapi jangan duduk mengarut lah. Mengarut mana? Pergi tengok orang tino mana-mana. Ya, saya sayang kau. awak. Ha, ha. ya, awak dia terbaik kasut lah. Kena kasut tembik tinggi. Malah tahu kepala. Kita kita sayang. Kita bagi tahu kepada sahabat yang memang kita sayang. Sahabat yang kita menyayangi dia kerana Allah. Bukan kerana nafsu. Bukan kerana nak bodek dia. Lah. Ha, kita sayang semati sebab dia tu saudara kita dan dia perlu orang yang juruh, orang yang rajin, orang yang ikhlas dalam ibadatnya kita nyatakan. Qala al-Imam nawawi rahimahullahu taala ruwina fi Sunan Abi Dawud wa Tirmizi 'an al-Miqdam bin Ma'di Karib radhiyallahu anhu 'an an-Nabi sallallahu alaihi wasallam Tengok dalam kitab terjemahan bacaan 846. Kami riwayatkan dalam Sunan Abi Dawud dan At-Tirmizi daripada Miqdam bin Ma'di Karib. Apa ya nama dia ni? Adakah awal-awal kita nak nak nama Miqdam? Angkat tangan ya. Eh? kita buat Abu Miqdam. Mana? nama sahabat yang duk gua. Pelik nama dia kan. Dia meriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda, "Iza ahabba ar-rajulu akahu falyukhbirhu annahu yuhibbu." Apabila seorang mencintai saudara dia, dia hendaklah memberitahu kepadanya bahawa dia menyayanginya. Ma saya sayang kau ke kerana Allah. Ah itu tak apa. Sayang sungguhlah. Jangan pula bila-bila duduk dakak saya sayang kau awak. Eh lain macam tu. Uh, itu bahaya punya tu. Ha, uh, dia panggil abang angkat adik angkat. Lah, itu mainan syaitan. Sayang kita ni sayang sungguh. Bukan kerana nafsu. Eh? Yang duduk main adik abang adik abang tu. Ha, kena hati-hati tu. Wada-wada eh? kena tengok. Kalau ada orang main adik abang jangan. Kena kena larang. Ha, sebab kadang-kadang mula-mula saya eh, sayangkan Allah. Tapi syaitan masuk jam kita. tak? Imam Tirmizi mengatakan hadis ini hasan sahih. Tulis. Tanda hadis ini Muhakik kata sahih. Sanad dia sahih. Maknanya kita kena beritahu pada saudara kita bila kita sayang kepada dia. Hadis yang kedua Waruwina fi sunani Abi Daud ani an Anas radhiyallahu anhu anna rajulan kana 'inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam famarra rajulun kita mai terjemahan lah kalau tidak jadi panjang dia punya bacaan kata Nawawi rahimahullah kami riwayatkan dalam sunan Abi Dawud daripada Anas bahawa seseorang pernah berada di samping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kemudian lalu seorang lain mana seorang seorang sahabat duduk sebelah Nabi sallallahu alaihi wasallam tiba-tiba lalu seorang lagi sahabat lain pun lalu dia kata apa Faqala ya Rasulullah Inni la uhibbu hadha Sahabat tadi kata Rasulullah Sesungguhnya saya sayang kepada saudara kita tu. lalu saat itu saya sayang kepada dia sebab dia orang soleh, dia orang baik, dia orang juh, kata kata orang juh mana orang soleh, orang baik. Faqala lahu Nabi sallallahu alaihi Nabi pun tanya. A'lam tahu? Pernah mau beritahu kepada dia mu sayang? Qala la. Belum, Qala a'limhu. Ha, tengok. Nabi kata salah Bagi tahu pada dia. Mu kena rayak dia, mu sayang Rayak tu mana apa Beri Beritahu. Mu kena bagi tahu, kena maklum pada dia bahawa awak sayang pada dia. Falahiqahu ha, faqal. dia pergi. Dia pergi jumpa dengan sahabat tadi. Lahiqahu tu mana dia pergi ikut. Ikut kawan tu cepat. Lalu dia pun kata Ini uhibbuka fillah Saudara Saya sayang kepada awak kerana Allah Ha dengar Kalau orang kata gitu pada kita Apa kita nak jawab Kita nak jawab apa tu Tengok dalam kitab kita Qal ahabbaka Allazi ahbabtani Fi ha, Maaf maaf Ahabbaka allazi ahbabtani lah. Ha, kena tulis. Tulis ku Arab baru jadi kan ahabbaka ahabbaka alladhi ahbabtani lahu aku juga mencintaiMu sama seperti engkau mencintai aku jadi ahabbaka alladhi ahbabtani lah dia terjemah lagu tu ahabbaka mana Allah Taala yang sayang padamu sebab mu sayang aku kerana Allah ha, itu bukan maksud dia Maknanya kita kena jawab macam tu. Dalam dalam tadi pelajaran, dalam perisamu muslim tadi. Ada? Eh? Ha, ingat dah Dalam perisai ada tadi kan? Tak ingat. Jadi bila orang kata kita uhibbuka fillah, kita kata habbakallazi ahbabtani lah. Jadi Allah Taala sayangmu sebab mu sayang aku kan dia. Kita kena jawab macam tu. Tanya kalau ana biasa kalau kita mengaji dengan syekh-syekh Arab alim ni dalam masjid Nabi ke masjid Mekah ke masjid mana kalau ada atas soalan dia akan tulis dulu uhibbuka billah Syekh kalau jawab tu ahabbakallahu allazi ahabbam tanilah jadi gitulah jawab dia akan jawab respon dia panggil respon Nah, kita kena jawab, kalau orang tulis surat, kita jawab Habbaq Allah, Allah tak sayang kepada mu Sebab mu sayang ke aku, kena Allah Baik dua hadis yang ketiga warwina fi sunani abi daud wan nasai an muaz bin jabal radhiyallahu anhu nawawi kata kami riwayat ke daripada sunan abi daud dan an nasai daripada sayyidina muaz bin jabal anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha bi yadihi ha tengok ni nabi pegang tangan muaz Tengok cara Nabi bila dia berjalan dengan sahabat dia pegang tangan. Nak nak bagi tahu kemesraan. Mesra. Qala ya Muaz. Tengok dalam kitab ada. Ya Muaz, wallahi inni la uhibbuk. Membayangkan bagaimana perasaan Muaz. Rasulullah salah pegang tangan dia. Nabi pula beritahu wallahi demi Allah ya Muaz, Aku sayang padamu. Usi uh, gaya Muaz. Ha nah, tengok. Ini psikologi. Lepas kita kata sayang, baru kita bagi tahu kita ajar kepada dia satu amalan yang sangat besar pahala dia. Kita boleh bayangkan bagaimana gembiranya Muaz. Zara. Agak-agaknya Muaz akan tinggal amalan ni? Tak akan tinggal. Nah, sebab Nabi beri dengan cara yang begitu rapat begitu orang panggil mesra usi kaya muaz aku pesan kepada muhi muaz la tada'anna fi duburi kulli salatin antakul wahai muaz jangan kamu tinggalkan setiap kali selesai solat untuk engkau baca doa ni ha, ikutlah kau Allahumma Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika. syukrika wa husni ibadatika, husni ibadatika. ha kata Alhamdulillah ingat belakang dah deh. Anak-anakku semua sudah ingat? Ya. Ada baca lepas solat tadi? Iya, ya, kau baca. Kalau baca alhamdulillah, kalau tak baca lagi jangan tinggal sebagaimana nabi sallallahu alaihi wasallam pesan kepada muaz jangan tinggal setiap kali lepas solat baca doa ni abu anas pesan kepada murid-murid semua jangan tinggal setiap kali lepas solat baca doa ni boleh insyaallah kata jangan tinggal apa makna dia ya allah bantulah aku tolonglah saya untuk mengingatimu Nah, jadi kita nak ingat dengan apa Ingat dengan lidah Sentiasa sebut nama Allah Kata Subhanallah, Subhanallah. Walhamdulillah Wa la ilaha, ilaha illallah Wallahu akbar Bawa kali dia kata begini? Duduk lagi Masya Allah Nasi apa pinggir dia makan hari ni Tikor ha, Jadi lemah kita sebab bila Allah tak bantu kita lupa nak nak zikir sekarang ni kita minta Allah bantu kita zikir sama ada zikir dengan lidah ataupun zikir dengan hati sentiasa ingat kepada Allah Azza wa Jalla ataupun zikir dengan anggota dengan mana bila zikir anggota ni maknanya anggota berzikir maksudnya kita tak pergi buat benda maksiat kita akan buat benda-benda yang baik yang berpahala nah, itu dia panggil zikir yang kedua minta apa Allahumma inni ala zikra wa syukrika syukrika sentiasa syukur kepada Allah Taala. Syukur dengan apa? Syukur dengan semua yang kita miliki. Kita tubuh kita sihat. Macam mana kita nak syukur dengan tubuh? Salat. Itu panggil syukur. Puasa. Syukur dengan harta. Ha? Huh? Sedekah, infak, wakaf, apa lagi zakat. Jadi semua, syukur ni luas dia punya, dia punya apa ni scope dia boleh buat. Dengan anggota, dengan harta, dengan apa saja dengan pangkat kedudukan. Mungkin kita tak guna duit pun, tapi kita ada apa pangkat kita kalamuna yusma. Orang dengar cakap kita. Bila orang ni minta perlu bantuan, kita minta tolong. Ah, mari aku. Awak pergi pejabat sekian, saya kita telefon pegawai, pegawai tolong dia ni. Orang ludus kan. Jadi itu yang panggil syafaat termasuk dalam Syukur dengan pangkat. Yang ketiga, apa permohonan yang ketiga? Wa husni ibadatika elok ibadat aku padamu. mu Apa makna elok ibadat? Macam mana nak elok? Ha, yang pertama tulis. Ibadat yang akan jadi elok bila apabila kita uh, ikhlaskan kepada Allah Taala. Ha ni. Cara ibadat nak jadi elok bila kita ikhlas. Tulis itu. Ikhlas maka ibadat kita jadi elok. Lagi? Ha. Yang kedua, ibadat kita jadi elok macam mana? Tulis itu. Bimutaba'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam bila kita ikut apa yang diajar oleh Nabi, maka ibadat kita jadi comel. Tulis itu. Syarat ibadat jadi elok dengan dua. Yang pertama ikhlas. Yang pertama ikhlas, yang kedua mutaba'atun Nabi. Ikut apa yang diajar oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kamu macam. Oi saya ikhlas. Tapi dia zikir melompat. Dia panggil zikir break down. Tengok zikir break down. Dia musnya atas maji siapa cabuk sebab. Ha tu zikir break down. Ada nabi ajar lagi tu. Enggak, itu tidak elok itu. Itu dia punya main-main dengan zikir, jangan. Ini ini penting. Maknanya doa nabi kita ijazahkan kepada Muaz ini. Alhamdulillah kita juga ambil ijazah ini untuk kita amalkan. Alhamdulillah. Baiklah. Hadis yang keempat. Boleh hadis yang keempat ni. Warwina fi kitab Tirmizi an Yazid bin Na'amah Ad-Dabbi qala kami riwayatkan dalam kitab At-Tirmizi daripada Yazid bin Na'amah Ad-Dabi dia berkata dia kata apa? Diriwayatkan, tulis itu. Diriwayatkan Nabi bersabda. Ha, pelajar-pelajar kena guna istilah. Kalau hadis dhaif, kita kata diriwayatkan. jangan jazam daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idza akhar rajulu, idza akhar rajulu rajula falyas'alhu an ismihi wa ismi abihi wa mimman huwa fa innahu awsalu lil mawaddah. Apabila seorang menganggap seorang lain sebagai saudara, jadi bila kita kata orang kita ni saudara kita ni, kita sayang kepada dia, maka dia hendaklah bertanya nama dia. Nama apa? Ben apa? Dari keturunan mana? Kerana itu akan lebih mempereratkan rasa cinta. Mana dia menarik, comel. Wa qala Tirmizi, dia kata apa ni? Hadis ini gharib Gharib mana pelik Kami tidak ketahui kecuali dari jalur ini Kami juga tidak tahu Apakah Yazid bin Na'amah pernah mendengar Daripada Nabi SAW Diwayatkan juga hadis Semisal ini daripada Ibn Umar Daripada Nabi SAW Tapi sanak dia semuanya da'if Maka tulis kesimpulan dia Hadis ini da'if Tulis da'at tak tulis huruf da depan hadis maknanya kalau mau mengajar hadis ni dhaif sanad dia menurut saya menurut nawawi qultu terjadi perbezaan pendapat dalam kalangan ulama tentang status Yazid bin Na'amah Amr Rahman bin Abi Hatim mengatakan dia bukan dari kalangan sahabat dikatakan kepadanya bahawa Bukhari menyebutnya dia adalah sahabat Abu Hatim mengatakan ghalat mana Bukhari keliru dalam masalah ini yang pentingnya kalau dia bukan sahabat macam hadis tu bersambung ha, nah, jadi kita kata kerana itu hadis ni jadi daif cuma dari sudut pelaksanaan betul itu ada pun dari sudut pelaksanaan Boleh bila kita nak berkenalan dengan orang kita kena tanya nama dia bin apa duduk kapu mana orang Arab ditanya Qabilah Arab tanya Qabilah, al -apa, apa kita kata nama dia Muhammad Muhammad bin Muslim al Al-Juhani, Al-Ghamidi, Al-Al Macam-macam Allah ada Itu dia punya keturunan Kalau kita sini Kita kata Muhammad Bin Dao Kapunggung Nah, Sini tak ada keturunan Tak ada keturunan Tak ada Al Orang pakai kapung ada Pasal itulah Makcik-makcik kita ni dikenal dengan nama kampung dia Makcik mana tu? Makcik Minah kapung, kapung apa ni? kapu kapu kena kapu batu lada kapu jadi dia pergi ke kampung itu kelemahan kita orang Melayu ni tak ada keturunan arak dia ada kabilah kalau tak ada kabilah tak ada keturunan kita pergi kepada kampung balik juga mana kampung kapu apa mu kapu lembu Malaysia ni mah pelik-pelik kapu kapu lembu ada rak. ada budak kapu lembu sini Baik Habislah kita Sekarang ni tamaklah kita dari sudut Hadis Bila kita berkenalan Bila kita sayang kepada orang Kita kena maklumkan Nyatakan saya sayang kepada awak Dan bila kita Apa ni Berkenalan dengan orang Kena tanya nama Dia kita pun jangan duduk baki lah Beritahu nama kita Kenapa kupi pula ini setengah orang ditanya nama kita Pada tanya nama dia, tak saya jawab lah. Kita kata itu kepincangan dalam perkenalan Dalam at-ta'aruh Kita ta'aruh ni kena seimbang Dia tanya nama kita, kita bagi tanya nama dia Baik, kita pindah pada bab lain pula Bab 263 babu ma idza ra'a mubtalan bimaradin aw ghairihi Tengok nombor 10 muka surat 53 7 bacaan ketika melihat seseorang men, ditimpa ujian ha dengan tulis itu ujian ni sama ada dengan penyakit yang pelik ke tak kita tengok orang ni gila mereng kata orang ataupun orang ni tak kena kepada agama jadi liberal jadi sekular ke jadi apa benda ataupun terjebak dengan ajaran sesat ke ini semua bala sakit ke accident apa saja bala yang kita kena kena baca, benda. baca bacaan ini diajar ketika orang tu kita tengok orang kena bala tengok bacaan yang ke-850 kata Nawawi rahimahullahu taala kami riwayatkan dalam kitab At-Tirmizi daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Nabi bersabda, Nabi kata apa? Man ra'a mubtalan. Tengok, tengok kitab kita. Dalam kitab pun ada dalam kitab ni pun dia, dia bawa yang Arab Ana suka benar kalau dia tak matan Arab Sebab kita nak pelajar-pelajar ni kita berlatih baca Dan kita pun lebih suka Terjemahan Harfi kepada pelajar ni Supaya kita tahu makna Tengok ni Man ra'a mubtalan Sesiapa yang melihat orang yang sedang ditimpa musibah Musibah tadi lah Tak kira lah musibah apa pun Musibah eksiden, musibah penyakit Musibah bala, kawit Musibah apa Dalam agama Dia ditimpa penyakit Gila ke dunia Contohnya Itu semua musibah ha. Musibah Kemudian bila kita tengok Kita kena baca doa ni Ikut belakang Alhamdulillah Alladhi afani <Sess> Mimma betalaka bihi wa faddalni tafaddalni ala kaseerin ala kaseerin mimman لاجي mimman khalaqa, khalaqa tafdhila tafdhila ha. baca sekali lagi tutup lepas pada tafdhila tu tutup kurungan setakat tu je ya bacaan lam yusibhu zalikal balad jangan baca itu nabi gaya. nabi nyatakan kelebihan dia ha. kena kurung letak kurungan setakat tu bacaan kata alhamdulillahillazi afani, afani mimma btalaka bihi, bihi wa ala kaseerin mimman khalaqa, mimman khalaqa tafdila. tafdila maksudnya segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan aku daripada musibah yang menimpa dan memberikan kelebihan kepadaku di atas banyak makhluk lain ciptaannya maka tutup kurungnya setakatnya tu tutup itu doa setakat tu ya terjemahan dia maka tu Tulis kelebihan fadilat bacaan doa ni maka musibah sebut tidak akan menimpanya insyaallah jadi bila tengok orang kena bala kita baca doa ni musibah tu tak kena kepada kita ha dengar Ha? Baik, itu hadis yang pertama tulis tajuk dia hadis kita kata apa tadi? Ha? Hadis Hasan, Hasan tulis Hasan maknanya hadis itu diterima. Hadis yang kedua ni ada masalah, masalah hadisnya terlalu lemah. Muhakik kata dhaiful jiddan. Hadis 851 ni dhaifun jiddan. Bila kata dhaif jiddan terlalu lemah. Jadi kita tak tak, tak nak berhujah. Tak nak kata ini berasal Nabi tak. Kalau saya kata itu diterima. Dalam fadailul amal sebagaimana kata ulama dengan dawabik dia. Tapi kalau terlalu lemah, lah. Habis dia bawa apa ni? Dia nak Imam Imam Nabi bawa, bawa ni sebab dia pegang hak atas tadi. Yang atas tadi kuat, yang ni kalau lemah pun boleh bergantung dua tu. Kami riwayatkan dalam kitab At-Tirmizi daripada Umar bin Khattab diceritakan man ra'a sahiba bala'in siapa dia tengok orang oh yang kena bala dia apa baca alhamdulillahillazi afani mimma ibtala kabihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. sama bacaan beza mana Ha yang yang membezakan di, dari di mana perbezaan perbezaannya dari segi kelebihan. Illa ufiya min zalikal bala'i kainan man kana ma'asha. Panjang dah di sini. Dia kata uh, maka musibah tersebut tidak akan menimpanya musibah apa pun juga selama dia masih hidup tak akan kena dengan sebab baca doa. Kalau tengok dari sudut bacaan sama ya. Kan? Ha. tapi dari sudut kelebihan mungkin ada perbezaan mungkin jalur lain yang diwayatkan itu dia kata bacaan yang kedua ini dhaifun jiddan dhaifun jiddan baik tulis macam mana cara baca ha cara nak baca eh mu tengok orang kena bala mu baca doa ni nak tapa dia nah ha. mungkin dekat orang kena bala mu baca alhamdulillahillazi afana imam Segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan aku daripada bala kena mu. Oh, kawan tu telek mata selalu bahasa perangah mari nak hina aku. Nah, ingat molek. Bacaan ni dia ada SOP dia. Cara baca bagaimana cara. Tengok kita. Qultu tengok kata menurut saya saya tu Imam Nawawi. Kata Nawawi rahimahullah qala al min ashabina wa ghairihim para ulama mazhab syafi'i teman rapat kami itu mau pangkos itu buat gelasori ulama syafi'i tulis itu ha, penterjemah dia ni tak tahulah macam mana dia punya tak mengaji pekoh kawan pakai dia terjemah harfi begitu ya para ulama dari kalangan ulama mazhab syafi'i dan lain syafi'i mengatakan ha, dengar ni yang bagi an yakula hadha zikru sirran tulis itu cara bacaan ini Dianjurkan untuk mengucap baca zikir ini secara diam-diam dan hanya didengari oleh dirinya sendiri dan tidak sampai didengar oleh orang yang sedang ditimpa bala tersebut kecil hati dia kalau kata kalau dia dengar nah ha kecil hati dia kalau puji baginda yang melamatkan aku mu ni mentak aku kena bala mu kata jadi Berasa tak? Berasa hati kalau kata gitu. Kita. kita kata untuk diri kita ya Alhamdulillah Alhamdulillah Tengok orang ni sesak Orang ni kena ajaran sesak Orang ni kena bala apa-apa Kita kata Alhamdulillah kita selamat Semoga Allah Ta'ala tidak timpakan atas kita benda yang tak baik ni ha, Kena ingat gitu eh? Ha? Uh, tengok dia punya Kecuali Masya Allah Haa dengar ni jadi jangan sampai didengar oleh orang yang sedang ditimpa musibah tersebut agar hatinya tidak berasa disakiti dengan doa itu. Jangan. Ya, sakit hati sungguh kalau kalau orang mai kata kita sakit hati, kita tengah sakit dia mai kata lagu ni dia. Allahuakbar. Kecuali Tulis itu. Illa. Illa an takuna baliyah tu Kecuali kalau ujian yang dia terima itu jembetuk maksiat. Ha, kalau dia tengah buat maksiat kena tangkap ke polis. Ha. Duduk taubat dia panggil taubat terak. Ingat taubat terak guna? Eh, ya weh. Taubat berapa kategori ada? Taubat nasuha, taubat ulu golok lagi. Taubat terak. Apa dia taubat terak? Taubat terak guna nya tu. Lepas kena tangkap ke duk atas terak polis eh. Tobak dah cik, tak sebab. Tu taubat terak. Oh, budak ni tak tahu <laughs> gapo ni pula dah. Tulis molek. Taubat tu ada tiga tulis. Taubatan nasuha, hak ni kita nak pakai. Yang kedua taubat ulu golok. Dia buat dia buat lolok taubat ya, tapi memang dia niat nak buat pula. Taubat Taubat berapa lagi tu? Ah, ha, yang kedua, yang ketiga taubat terak. Terak apa? Terak polis bila dia kena tangkap tidak dia taubat atas terak cik tobat entah sebab boleh wadah takakmu pun tobat juga juga tobat wadah nama dia ha wegak dengan ustaz oh tak sirau tak tobat roh jangan panggil ayah hari tu tobat apa lagi tu ha tengok ni jadi bila kita tengok orang buat maksiat boleh kita kata alhamdulillah allazi afani Nasib oh, segala Allah yang telah menyelamatkan aku. Nasib baik aku tak ikutmu. Kalau ikutmu pakar ada terak sekali dengan polis darah. Nah, boleh kita kata untuk apa? Ha. Untuknya biar dia sedar. Biar dia insaf. Biar dia rasa malu. Tapi syarat, tengok ni. Uh, jika tidak takut terhadap kerosakan yang lebih besar daripada daripada maksiat. Tapi kalau kita kata begini, dia jadi marah, mungkin dia bunuh kita, tak payahlah. Ataupun dia nak mangki kerah kepala, tak, lagi nak lawan, dia buat maksiat lebih teruk lagi lah. ha, jadi kita kena tengok orang ni kalau kita kata macam ni dia insaf ke tidak kalau kata dia insaf Alhamdulillah kalau nampak dia lagi kerah kepala lagi tunjuk ke tak usah duduk balas dengan dia faham eh faham kata tak faham ha, jadi doa ni nak baca bila baca perlahan untuk kita dengar seorang je untuk kita syukur Allah Ta'ala yang menyelamatkan kita ha, kecuali ahli maksiat Orang penjahat boleh kita baca biar dengar kalaulah menyebabkan dia kita baca tu dia jadi insaf. Tapi kalau menyebabkan dia jadi grebel jadi makin ganas makin orang panggil makin keras kepala tak salah. Tak perlu kita duk bangga-bangga dengan kita Allah Taala selamatkan kita. Jelas kawan? Eh? Alhamdulillah kata. Baik, kita pindah ke bacaan yang ke-11. Ha. Bacaannya dua nampak bab istihbab bihamdillah taala lil mas'ul an halihi au hali mahbubih ila akhirih. Panjang tajuk dia. Nomor 11, sunat mengucap alhamdulillah. Pelajar hamdalah tu tulis alhamdulillah. Eh, bahasa Melayu ada terengkas, ada tak? Terengkas DSB orang okay, baca ke apa dan sebagainya DLL nah, sama juga dalam bacaan pun ada ringkas. Hamdalah tulis. Itu. Tengok kita. Hamdalah mana kita kata alhamdulillah. Kalau hauqalah apa dia? Hauqalah apa dia? La haula wala quwata illa billah. Itulah. Nah, itu dia panggil uh, tahlil La ilaha illallah Jadi ada perkataan terengkas Jadi sunat mengucap hamdalah Ucap Alhamdulillah Tulis itu, tulis mula Ucap Alhamdulillah Ketika ditanya keadaan kita sakit Ataupun orang yang kita sedang jaga itu sakit Kita bagi tahu Alhamdulillah Macam contohlah Ayuh sakit Nah, awak tanya, apa khabar Ayuh awak? Alhamdulillah. Semakin baik nampak. Tapi kalau ayah dia berak, nak kata ke mana? Kenapa kita juga? Semalam nampak boleh makan hari ni masuk masuk wayarah. Jadi tapi kita kena kata alhamdulillah ala kulli hal. Segala puji bagi Allah dalam semua keadaan. Tengok hadis. Hadis 8 852 kami riwayatkan dalam sahih Bukhari daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahawa Sayyidina Ali radhiyallahu anhu baru keluar dari menziarahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sedang tenak Maknanya Ali masuk dalam rumah Nabi, Nabi tengah sakit. Nak sakit yang berat. Sakit tenak kata orang. Yang membawa kepada kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila Ali keluar dari rumah, orang seribu mari. Zaman dulu tak apa, tak, tak tidak peling apa kita. Pak zaman kita ini pelik, kalau tengok benda pelik gak, wartawan serbu mari dengan kamera dia nya. Kadang-kadang tu waktu tu ni holo holo kayu ni, ne? Eh? Holo kata kala. Takut kita nak jawab. <laughs> Mereka, wartawan. Jadi zaman sahabat tak ada wartawan, semua mari tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tanya orang ramai tanya wahai abul hasan tengok abul hasan tu gelar pada Sayyidina ali ya abul hasan ya Abu Hasan, Abu Hasan. Kaifa asbah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Bagaimana keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ali pun jawab, asbah bihamdillah bai'a. Asbah bihamdillah bari'a. Tulis tu. Atau dia apa ni penerbit ni sekali dia letak matan arak sekali dia tak letak jadi payah kita nak mikir tulis alhamdulillah asbaha tulis asbaha bihamdillah taala bari'a ah. segala puji bagi Allah nabi bari'a ah, bermakna semakin sembuh jadi timbul soalan di sini tanda pelajar timbul soalan di sini boleh jadi ali tengok Nabi senyum ke, Nabi minum air ke, makan ke. Jadi pada perkiraan dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maki sembuh. Satu. Ataupun bari'a ya ta'af ya apa ni dia panggil tafaul. Tafaul ni orang panggil ambil rasa menenangkan hati. Nabi sembuh tu pada dia tengok dah Nabi kita berak sakit tu. Ha, sama juga lah kita sekarang ni pun Eh, ya, kita hari ni kalau tanya orang tanya nyakit ayah kita ke siapa dak? Mana keadaan ayah sekarang ni? Alhamdulillah baik. Tenang. Lah ni banyak orang tenang, Kata tak banyak. Kamu tak mau orang tenang. Tak tahu sekak Covid ni kita banyak dengar orang ditidurkan. Kau dengar tak? Hmm. Kalau kita pergi hospital contohnya orang tanya, apa khabar dia tu tu? Nampaknya tenang. Tenang ke Mana tenang? Sebab dia tidur tenang lah tak sakit. Nah, kalau dia sedar sakit, mungkin menggelepar apa dia, bertempik. Tapi dia tidur tak sakit, senyap. Jadi kata di ulama Ali dua keadaan dia jawab. Bari'a di sini sembuh dengan makna dia tengok keadaan makin pulih pada perkiraan dia. Nabi tak akan wafat sallallahu alaihi wasallam tapi yang kedua tafaulan mana mengharapkan. Macam kita hari ini, kita kata kita mengharap dia sembuhlah tu. Sembuhlah tu insya-Allah. Ha, Insya-Allah. Tak tahu sembuh ke kan? tak. Um dalam bahasa bahasa wartawan dia panggil stabil. Tahu? mengikut keadaan doktor fulan bin fulan dalam hospital semakin stabil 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 wahai apa di di apa ni di tubuh dia tu stabil kalau kata stabil tu tak apa segar tu tak apa sedak lah kalau kata sihat dah nak keluar dah tukar jadi lain kalau kata stabil tu hmm, jangan pergi jauh lah anak-anak mari-mari balik lah eh? Alhamdulillah ala kulihan baiklah mari kita pergi tajuk lain pulak Ah, ha, Imam Nawawi rahimahullah dalam bab ini dia bawa tajuk ke apa? Tajuk dia nya uh, Al Azkar Al Mutafarriqah, zikir yang pelbagai. Sebab tu dia tak ada tak ada satu bab. Dia panggil zikir yang pelbagai. Tak ada satu bab. Tak ada bab khusus. Jadi dia boleh dia capur semua ada. Ha. Babu ma yaqulu idza dakhala as-suq bab doa bacaan ketika masuk pasar. Ha dengar ni. Orang-orang yang suka pergi ke pasar, pergi ke kedai runcit, pergi supermarket, mok market boleh boleh baca belako doa. Ni. Ha. Tulis molek doa ni. Nak pergi kedai baca baca. Besar pahala ni. Tengok. 896 Arak Terjemahan 853. Wa ruwina fi kitab at-Tirmizi wa ghairihi an Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Kami riwayatkan dalam kitab At-Tirmizi dan lainnya daripada Sayyidina Umar bin Al-Khattab bahawa dia dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man dakhala as-suq faqala Siapa dia masuk pasar, dia baca doa ni. Ha, ikutlah kau. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulk wa lahul hamdu Yuhyi wa yumit Wahuwa hayyun la yamut Biadihil khair وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ <tuk> قَدِيرٍ Tutup kurungnya Tutup setakat Tutup setakat Al-Qadir La ilaha illallah Ingat ada tak? Ingat dah ni doa ni Tapi tak baca ni La ilaha illallah wahdahu la syarikalah Lahul mulku lahul hamdu yuhyi wa yumit Wah wahayyun la yamut biadihi khairu wa huwa ala kulli shay'in qadir baca awal nak dengar ah lenggoklah kata jangan tengok kita baca ha dia hawa uju senyap mana ha hapa ke masuk tak kira lah, apa kedai pun kedai koperasi boleh baca kedai pasar pagi boleh yang pentingnya besar pahala ni, tengok pahala dia macam-macam Maksud tu tulis besar tak leh poket kan ha, nak pergi kedai baca oh, senangnya perisai muslim habis bila letak dalam handphone kita ni pakai pecik masuk pasar tulis jumpa oh. Kita periksa muslim ni masuk dalam telefon apa. Hak tak hak siapa dia tak ada lagi tu rugi besar. Sebab dia kehilangan pahala banyak. Pahala nak baca mudah benar Mana periksa muslim kita sini. Ha ni. Dia ada gambar pak cik ni. Hmm, pak cik mana pula? Ada gambar pak cik duduk doa tu. Tak nampak? Tak nampak. Kena besar tengok. Bila la muslim bila pecek ni keluar gini, kita boleh boleh cari sini. Dia tulis pasar Tulis tulis pasar kat. Tak ada apa tulis pasar. Dia keluar dia keluar dulu pasar. Ah ha, tengok. Tu bit selalu. Tak ada tak ada saat. Doa masuk pasar. Baca. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit Bi adhihi wa huwa ala kulli syai'in qadir. Mudah. Eh? Ha apa kelebihannya tengok. Katab Allah lau alfa alfi hasanah Wa maha anhu alfa alfi sayyiah Wa rafa'alahu alfa alfi darajah oh, Tengok kurungan dianya Tulis dekat tu hmm. Maka Tulis Lepas pada segala sesuatu Baris yang ketiga Terjemahan tu tulis Maka Maka tu kelebihan Akan ditak ke sejuta pahala Dihapuskan darinya sejuta dosa Dan akan diangkat darajatnya sejuta tingkat ha. Hadis ini Tulis hadis ini Khilah ulama lah Jadi ada yang muhakkik kata Hasanun li ghairihi Hasan li ghairihi maknanya Jalur dia da'if Tapi dikuatkan dengan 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 jalur lain Akhirnya dia naik darjat Hasan Jadi boleh kita amalkan ha. Tulis Hasan li ghairihi dan Hasan li ghairihi baik diriwayat oleh Al Hakim Abu Amrillah dalam kitab Al Mustadrak dari banyak jalur pada sebahagian jalurnya ada tambahan wa bana lahu baitan fil jannah wa bana lahu baitan fil jannah Dia kata, bukan cakap seribu apa ni tadi juta eh? Allah Taala bina sebuah mahligai dalam syurga Yay. kata di para ulama kenapa <laughs> banyak sangat pahala ni ha, sebab itulah setengah ulama pertikaikan kesahayaan dia dia kata juta-juta nak pahala padahal baca sekejap ya. Ya. ulama lain yang dia menerima sanak ni kata tulis tu, dia menerima sanak ni dia kata sebab jarang orang pergi ke pasar ni ingat ke Tuhan biasanya orang pergi pasar ni yo ya yo ya, ya, ya dia panggil, tahu yo ya, duduk ya, ya. gagal, duduk buah Tokek-tokek pula duk cara ke barang-barang dia. Kalau hak kurang baik sikit duk ke nak tipu orang, setengahnya lah bukan semua. Jadi bila kita masuk pasal lagi dengan kita doa ni, maknanya kita ingat Allah Taala tengok. Ayat yang kita baca tu semuanya ayat tauhid. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu. Yuhyi wa yumid Wa huwa hayyun la yamut. Biadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kalau orang baca doa ni, dia hafal dia ingat makna, dia menghayati bacaan, dia boleh menipu ke di pasar. Tak nipu dah. Nipu ke apa baca lagi ni? Hak kaki nipu tak tak baca doa dah tu. Tak. Ha, dia telah dikuasai oleh syaitan wal iaz billah. Ha, baik. Ada tambahan lain, perawi mengatakan aku datang ke Khurasan dan aku bertandang ke tempat Qutaibah bin Muslim, aku katakan. Aku Kutaibah ni apa ni dia panggil Amir dia. Orang besar itulah. Dia kata aku datang pada membawa hadiah. Aku bawa hadiah ni kepada tuan. Aku pun meriwayat hadiah ni kepadanya. Kutaibah Muslim bersama rombongan pergi. Pergi ke pasar. Pergi selalu ke pasar. Oh. Dia membaca doa ini kemudian pergi. Dia pergi baca doa ini di pasar. Nak ambil pahala sat ni. Takut terlupa. Diriwayatkan juga oleh Al-Hakim daripada riwayat Ibn Umar daripada Nabi SAW. Al-Hakim mengatakan hadis-hadis pada perbahasan riwayat daripada Jabir, Abu Hurairah, Buraidah Al-Aslami dan Anas. Yang paling dekat dengan syarat periwayatan hadis dalam kitab ini ialah riwayat Buraidah dengan lafaz yang lain. Kita mengatakan itu di antara uh, apa ini, kelebihan masuk doa tadi. Panjanglah. Baiklah kita ambil satu lagi doa doa yang terakhir dalam bak pasar ni hadis uh, buraidah tadi nah, kan dia kata hadis buraidah terbaik hadis buraidah dengan hadis uh, 584 hmm. an buraidah diriwayatkan dengan sanaknya daripada buraidah dia berkata dia dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca doa ni. Kata, bismillah Allahumma inni as'aluka khair hadhihi as-suq wa khair ma fiha wa a'udzubika min sharriha wa sharri ma fiha Allahumma inni a'udzu bika an usiba fiha yaminan fajiratan, an usibah an usibah fajiratan usibah aw safhatan khasiratan, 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 khasiratan. khasiratan eh baca kita apa bunyi bunyi tak bunyi ya mana tak aja kata ni nak yang pertama tadi sebab lafaz dia biasa kita guna kan oh ni payah sikit ikut sekali lagi sekali lagi dua kali lagi ikutlah bismillah اللهم, اللهم اني اسالك خير, خير هذه السوق وخير ما فيها, ما فيها واعوذ بك من, من شرها وشر ما فيها, ما فيها اللهم, اللهم اني اعوذ بك ان اصيب فيها yaminan fajiratan, fajiratan aw safqatan khasiratan nah ha, dengan nama Allah ya Allah sungguhnya aku memohon kepadamu kebaikan pasar ini dan kebaikan apa yang terdapat dalamnya dan aku berlindung kepadamu daripada kejahatan pasar ini dan kejahatan apa yang ada dalamnya ya Allah sungguhnya aku mohon perlindunganmu kepadamu daripada aku mendapat sumpah palsu Ataupun hasil jualan yang rugi. Mana kita pergi, kita pergi pasar ni. Orang suka supoh. Kita tak mahu supoh palsu. Ataupun jualan yang rugi. Tulis. Sanad hadis ni. Do'if. Tulis. sanad dia do'if. Mengikut Syekh Mastu. Hasan Bishawahidi. Mana kesimpulannya. Syekh Mastu kata Hasan Bishawahidi. Boleh lagi lah kita terima. Untuk kita baca. InsyaAllah. Baiklah. Tamaklah kita. InsyaAllah kita sambung lagi dalam siri yang akan datang Bacaan yang ke-13 Subhanakallahumma wabihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka <Sessizuk> wa atubu ilaik Wa sallallahu ala nabiyyina muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin